and also arresting people. Saya fikir pandangan-pandangan beliau cukup bernas, dan saya sebenarnya belum habis masa tu Tun. Saya bagi 15 minit, dia ambil 20 minit. Saya rasa macam baru 3 minit. Tak apa, kita ada pusingan kedua nanti. Dengan ini saya persilakan pula yang saya hormati Dr. Chandra Muzaffar. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Johan Jaafar, Tun Dr. Mahathir, Tun Hanif Umar, Dev-Dev yang terhormat, para hadirin yang budiman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terlebih dahulu suka saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Abu Zahar Ujang atas undangan. Ucapan saya tertumpu pada 3 persoalan. Pertama, apakah peranan perlembagaan dan sistem demokrasi dalam pencapaian matlamat Wawasan 2020? Yang kedua, apakah cabaran-cabaran yang kita menghadapi dalam mencapai wawasan? Dan yang ketiga, apakah pendekatan-pendekatan yang mungkin membantu kita mengatasi cabaran-cabaran yang kita maksudkan? 3 perkara. Yang pertama, perlembagaan dan sistem demokrasi. Pada hemat saya, perlembagaan negara pada dasarnya membantu kita dalam usaha mencapai matlamat 2020. Apa sebabnya? Kerana seperti mana Tun Dr. Mahathir mengatakan tadi, perlembagaan kita memiliki satu kekuatan yang luar biasa kalau dibandingkan dengan beberapa perlembagaan yang lain, yaitu prinsip keseimbangan, prinsip balance. Perkataan bahasa Inggeris yang lebih sesuai adalah prinsip equilibrium. Ini adalah perlembagaan yang mendukung prinsip equilibrium, seperti mana termaktub dalam beberapa aspek perlembagaan kita. Equilibrium ataupun balance ataupun keseimbangan antara sejarah dan keadaan kontemporari, persembangan antara hak individu dan kepentingan awam, keseimbangan dari segi bahasa, bahasa kebangsaan, bahasa-bahasa lain, agama resmi, agama-agama lain, keseimbangan antara kuasa kerajaan pusat dan kuasa negeri-negeri. Ini adalah satu keistimewaan yang ada pada perlembagaan kita. Dan keseimbangan ini dapat membantu kita dalam usaha mencapai 2020. Apa sebabnya? Kerana keseimbangan ini menjamin keadilan. Keadilan kepada semua kaum, keadilan kepada semua golongan. Dari segi teori, keseimbangan menjamin keadilan. Keadilan penting dalam perjalanan ke matlamat 2020. Seperti mana juga keseimbangan menjamin kestabilan. Dan kestabilan itu penting untuk mencapai matlamat 2020. Kerana tanpa kestabilan, kita tidak dapat mencapai matlamat 2020. Itu peranan perlembagaan. Macam mana pula dengan sistem demokrasi? Sistem demokrasi, unsur-unsur utamanya terkandung dalam perlembagaan. Sebagai contoh, hak bersuara, hak berhimpun, hak berpersatuan, semuanya dalam perlembagaan kita. Begitu juga beberapa hak-hak yang lain yang termaktub dalam perlembagaan kita. Hak-hak ini yang sebahagian daripada demokrasi, seperti mana juga beberapa prinsip-prinsip yang lain, penting dari segi 2020. Apa sebabnya? Kerana hak yang ada pada rakyat, hak yang ditentukan dalam perlembagaan kita, memastikan bahawa rakyat itu ada peranan, bahawa suara rakyat itu diberi keutamaan. Itu penting. Itu penting. Seperti mana jelas dalam apa yang berlaku di Mesir, di Tunisia, di beberapa negara-negara yang lain, salah satu daripada sebabnya adalah kerana rakyat diketepikan. Rakyat diketepikan. Seperti mana diulas oleh salah seorang pengulas tentang krisis di dunia Arah. All this while,
it's only the people's voices will set aside. It's only the leaders' voices that matter. Now, for the first time in the Arab world, the leaders are afraid of the people. Ini kita harus mengiktirafkan sebagai satu prinsip yang penting dalam sistem demokrasi. Hak yang ada pada individu, pada rakyat. Sistem demokrasi juga penting kerana dalam sistem demokrasi wujud prinsip accountability. Prinsip accountability. Di Malaysia, contoh-contoh accountability selain daripada pilihan raya. Tiap tahun kita membentangkan bajet. Bajet adalah prinsip accountability. Seperti mana juga beberapa aspek-aspek lain tentang urus tadbir dalam negara kita. Dan prinsip accountability itu penting. Bermakna bahawa pemimpin tahu apa sumber punca kuasanya dan pemimpin dengan rela hatinya mengiktirafkan prinsip accountability. Demokrasi juga penting kerana demokrasi menjamin prinsip amanah. Amanah sebagai prinsip antara pemimpin dan rakyat, hubungan pemimpin dan rakyat. Itulah sebabnya kita tidak boleh menafikan bahawa unsur-unsur demokrasi, terutamanya prinsip amanah, prinsip accountability, hak rakyat adalah prinsip-prinsip yang disokong oleh semua agama, khususnya Islam. Kita tidak boleh mengatakan bahawa demokrasi itu bertentangan dengan Islam, tidak sama sekali. Dari segi prinsip-prinsip asasnya, demokrasi tidak bertentangan sama sekali dengan Islam. Kalau kita lihat dari sudut accountability, amanah, hak rakyat. Dan kita juga lupa bahawa dua episod yang paling penting dalam perkembangan demokrasi sebenarnya berlaku di kawasan Timur Tengah. Apa yang disebutkan sebagai Timur Tengah, saya tak suka menggunakan perkataan Middle East. Middle East from where? Istilah itu pun ya harus kita fikir. Middle East sebenarnya adalah istilah yang digunakan oleh empire kolonial dulu. Sebab itu saya selalu dalam tulisan saya, istilah yang saya gunakan WANA, West Asia and North Africa. WANE, West Asia, North Africa. Kalau kita lihat pada kawasan West Asia dan North Africa, pada dua titik penting dalam sejarah, inilah kawasan yang sebenarnya mengembangkan demokrasi, yang mengembangkan konsep hak individu. Yang pertama, yang paling penting di Parsi, yang boleh dianggap sebagai pelopor pada konsep hak rakyat, apa yang disebutkan sebagai the Cyrus Cylinder. Cyrus Cylinder, iaitu Maharaja Cyrus dari Parsi. Dia yang mula-mula memperkenalkan hak yang ada pada rakyat, mendahului Yunani, Greek, mendahului Romawi. Ini yang mula-mula pengasas kepada idea hak rakyat. Cyrus Cylinder. Itulah sebabnya kalau kita ke bangunan bangsa-bangsa bersatu di New York, ada mereka pamerkan the Cyrus Cylinder. The Cyrus Cylinder, hak yang ada pada rakyat. Dan yang kedua, perkembangan yang kedua adalah apa yang berlaku selepas wahyu disampaikan kepada Nabi kita dan wujudnya Islam. Dan piagam Madinah juga satu contoh yang penting dari segi hak rakyat, dari segi konsep bahawa kita harus mendahulukan rakyat, kerana itu termaktub dalam piagam Madinah. Itulah sebabnya kita tidak harus memisahkan demokrasi itu daripada tradisi dan warisan kita sebagai Islam, sebagai orang Timur dan sebagainya. Memang Cyrus Cylinder itu sebelum Parsi menjadi Islam, ya, ini berlaku beratus-beratus, beribu-ribu tahun dulu. Ini yang kita harus memahami, bahawa soal amanah itu penting, beberapa prinsip-prinsip demokrasi itu penting. Dan ini membawa saya kepada cabaran yang kita menghadapi dalam usaha mencapai Wawasan 2020. 5 cabaran. Yang pertama, yang paling penting, kita mungkin tidak dapat mencapai matlamat Wawasan 2020 ini sekiranya pemimpin-pemimpin, tak kira sama ada dari Barisan Nasional sebagai parti pemerintah ataupun pembangkang ataupun pihak-pihak lain yang berkuasa, berpengaruh dalam masyarakat, sekiranya mereka tidak menunaikan amanah mereka. Itu pada khidmat saya yang paling penting. Tidak menunaikan amanah bermakna sekiranya mereka menyalahgunakan kuasa, sekiranya mereka mengamalkan rasuah,
sekiranya mereka melakukan sesuatu yang bertentangan dengan prinsip-prinsip yang mulia dan murni ini. Itu yang paling penting. Pertama, cabaran pertama. Yang kedua, sekiranya rakyat ditindas dan hak rakyat itu diketepikan, sekiranya berlaku sesuatu itu, kita tidak dapat mencapai matlamat Wawasan 2020. Kerana jangan lupa bahawa 2020 itu, Wawasan 2020 itu bukan tentang ekonomi semata-mata. 2020 tentang masyarakat etika, 2020 tentang hak rakyat, 2020 juga tentang satu konsep pembangunan yang berdasarkan pada acuan kita sendiri. Ada beberapa prinsip-prinsip yang mulia dan murni dalam Wawasan 2020 ini. Ini yang kedua. Kalau kita menindas rakyat, mengenepikan hak mereka, so tentu kita tidak dapat mencapai matlamat Wawasan 2020. Yang ketiga, sekiranya kita membenarkan perbezaan pendapatan, jurang perbezaan ini antara kaya miskin, sekiranya kita membenarkan ini lebih jarang daripada sekarang. Sekarang pun jadi satu masalah besar di negara kita. Sekiranya kita tak memberi perhatian kepada cabaran ini, iaitu soal tentang kaya miskin. Itu cabaran yang ketiga. Dan cabaran yang keempat, sekiranya kita tidak mengawal kuman perkauman ini dalam masyarakat kita, itu juga satu cabaran besar. Itu sekiranya politik kita, ekonomi kita, pendidikan kita, segala aspek hidup kita dipengaruhi oleh perkauman. Dan sekiranya ini menjadi pertimbangan utama setiap tindakan, setiap usaha golongan-golongan tertentu itu dikaitkan dengan perkauman. Sekiranya ini menjadi masalah di negara kita, sudah tentu kita terdapat mencapai Wawasan 2020. Dan yang terakhir, kita mungkin terdapat mencapai matlamat Wawasan 2020 sekiranya kita terdapat mengawal beberapa krisis-krisis global. Ini sudah tentu akan membawa kesannya pada negara kita, seperti mana diterangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi tentang krisis-krisis global. Krisis alam sekitar, krisis kewangan dan ekonomi yang berbeza daripada krisis alam sekitar ini. Krisis pemakanan yang menjadi satu krisis besar, krisis yang berhubung kait dengan air yang mungkin menjadi satu cabaran yang lebih besar daripada krisis-krisis yang lain. Krisis tenaga, ya, yang berkaitan dengan minyak. Dan satu lagi krisis yang jarang diutamakan dalam media arus perdana, krisis politik peringkat global. Apa yang dimaksudkan dengan krisis politik di peringkat global ini, yang ada implikasi secara langsung pada negara kita dan beberapa negara-negara lain, iaitu kita sedang menyaksikan satu perubahan yang boleh dianggap sebagai perubahan yang luar biasa dari segi kacamata sejarah, iaitu perubahan kuasa daripada pusat-pusat kuasa di barat ke timur, khususnya China, Korea dan beberapa negara-negara yang lain. Peralihan kuasa ini belum pernah berlaku dalam tempoh 500 tahun. This is a major change in human history that is taking place before our very eyes. Dan ada pihak-pihak tertentu yang tidak mahu perubahan ini berlaku, dan mereka mengambil macam-macam langkah untuk memastikan bahawa mereka akan terus menguasai dunia, bahawa hegemoni mereka akan terus menguasai dunia. Dan ada beberapa implikasi dari segi ekonomi, dari segi kewangan, dari segi politik, dari segi apa yang berlaku di dunia Arah, ada kaitan dengan beberapa perubahan-perubahan ini. Ini yang harus kita pahami. Dan sekiranya kita terpaksa dikorbankan kerana persaingan kuasa ini, sekiranya kita menjadi seperti sang kancil dalam persaingan antara dua gajah, sudah tentu matlamat kita itu terjejas untuk mencapai matlamat 2020. Ini membawa saya pada hadirin budiman pada bahagian terakhir. Macam mana kita nak mengatasi atau menghadapi cabaran-cabaran. Yang pertama, tentang
amanah, soal rasuah dan sebagainya. Dalam tempoh 2-3 tahun ini, kita dah mengambil beberapa langkah-langkah untuk membendung kejadian, iaitu membendung rasuah. Dan bagus langkah-langkah yang diambil, tapi kita harus mempertingkatkannya. Sebahagian daripada masyarakat kita belum yakin bahawa perang terhadap rasuah itu benar-benar berkesan, dan kita harus meyakini mereka. Itu penting. Yang kedua, tentang hak rakyat. Kita harus semak undang-undang tertentu. Proses semakan ini telah bermula, diumumkan oleh Menteri Dalam Negeri, dan beberapa pemimpin-pemimpin NGO menghadiri beberapa dialog tentang semakan ini. Saya sendiri menghadiri 3 dialog tentang semakan yang berlaku ini, dan ini penting. Ada undang-undang tertentu yang harus diketepikan pada hemat saya, dan mungkin ini tidak disetujui oleh pihak-pihak tertentu, tapi Tun Hani pun tahu pendapat saya dalam soal ini. Saya berpendapat umpamanya ISA harus dipensionkan. ISA harus dipensionkan, mungkin diganti dengan undang-undang lain, kerana saya memahami betapa pentingnya keselamatan, tetapi kita harus menghormati prinsip bahawa seorang insan tidak harus dipenjarakan tanpa perbicaraan. Itu adalah prinsip yang penting. Sama ada perbicaraan itu secara terbuka atau tertutup, itu soal lain. Itu soal proses. Yang penting mesti ada proses berbicara. Itu adalah hak individu yang terjamin dalam Islam dan beberapa agama. Dan begitu juga beberapa undang-undang yang lain. Akta hasutan, akta penerbitan, terutamanya akta penerbitan dalam zaman globalisasi, dalam zaman media baru ini, kita harus semak apa impaknya. Harus kita menyesuaikan dengan keadaan semasa. Yang ketiga, tentang jurang perbezaan antara kaya miskin. Dalam kita punya new economic model, kita memberi tumpuan kepada soal ini, di mana dengan jelas dokumen ini yang saya menganggap sebagai satu dokumen yang begitu lengkap dan begitu komprehensif. Dokumen ini mengatakan bahawa kita harus memberi perhatian kepada 40% di peringkat bawahan, iaitu mereka yang dianggap sebagai golongan yang kurang berada, bukan golongan yang miskin mutlak, tak, tapi yang kurang berada, dan mereka harus diberi perhatian. Kita harus mempertingkatkan taraf hidup mereka. Itu penting. Sekiranya kita gagal dalam soal ini, mungkin beberapa cabaran-cabaran yang lain kita tidak dapat mengatasi, termasuk cabaran yang berhubung kait dengan soal perkauman. Kita harus mengatasi cabaran ini. Dan yang keempat, cabaran yang keempat, iaitu cabaran tentang perkauman. Kita sedar tentang masalah ini, kita memberi fokus kepada masalah ini. Yayasan Satu Malaysia sebagai sebuah pertubuhan dan beberapa usaha-usaha lain untuk mengeratkan hubungan antara kaum adalah usaha-usaha untuk mencapai perpaduan yang lebih bermakna. Baik dan bagus usaha-usaha itu. Namun kita harus memerangi perkauman dengan lebih tegas. Jangan kita berkompromi dengan unsur-unsur perkauman kerana kuasa dan politik. Kerana bagi saya, masalah perkauman ini lebih besar daripada soal kuasa dan politik, kerana ini adalah satu ancaman kepada asas-asas negara kita. Itulah sebabnya kita harus lebih tegas dalam soal ini. Dan akhir sekali, tentang cabaran global, kita harus terus menyuarakan pandangan kita. Itu penting. Dalam soal alam sekitar, kita harus memihak kepada golongan-golongan yang memperjuangkan satu order baru dalam soal-soal tentang alam sekitar. Dalam soal kewangan antarabangsa, kita harus terus menyuarakan pendapat kita. Kita tidak harus takut pada mana-mana pihak, kerana ini adalah soal keadilan. Soal-soal tentang peranan dolar Amerika, soal-soal tentang aspek-aspek architecture kewangan, apa yang disebutkan sebagai the global financial architecture. Sebenarnya istilah architecture itu memalukan arkitek-arkitek, kerana sebenarnya tak ada order. Global architecture kononnya financial architecture, tapi tak ada order langsung.
kita harus mengatasi cabaran-cabaran. Begitu juga cabaran-cabaran yang berhubung kait dengan isu pemakanan, isu tenaga, kita juga harus menyuarakan pendapat kita dan bekerjasama dengan pihak-pihak yang mahu membawa perubahan. Bermakna para hadirin yang budiman, bahawa pada saat yang begitu penting ini, kita harus memastikan bahawa kita ada kumpulan-kumpulan, golongan-golongan, negeri-negeri yang akan membawa perubahan pada masa depan. Kerana perubahan pada masa depan itu ada implikasi secara langsung bagi negara kita. Jangan kita sama-sama dengan pihak yang sudah pasti akan kalah dari segi perhitungan sejarah. Terima kasih. Terima kasih Dr. Chandra. Saya dengan ini membuka ruang untuk para hadirin menanyakan soalan atau memberikan pandangan, tetapi saya cuma minta cuba dipendekkan waktu, kalau boleh menjurus kepada soalan atau pandangan. Saya hanya perlukan nama, tidak perlukan pengenalan dan nombor handphone. Tolong berikan nama dan tanya secara ringkas. Silakan. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Nama saya Syed Abdul Razak Al-Sagaf, social activist NGO, dan saya ingin tujukan soalan saya kepada the architect of Vision 2020 yang saya hormati Tun Dr. Mahathir. If we agree that the government has ceased to be the employer of last resort and therefore the private sector is the engine of growth with GTP, ETP, entry point projects, and all that stuff, isn't it important that the Malays, especially in the rural areas, must be able, the language nationalists may not like me, they must be able to have a good command of the English language, spoken and written, because it is a prerequisite for employment in the private sector as well as the language of science and technology. Dan kalau kita ada ramai pelajar-pelajar yang berpuluhan ribu, dari segi education dia kata dia ada degree, dia ada segala-galanya, tetapi kalau bila balik susah dapat kerja, dan kalau mereka lama tak dapat kerja, dan kita takut lain kali dia jadi masalah kepada security, sebab bila dia tak dapat kerja, when the stomach is hungry, dia boleh jadi seeds of discontent dan dia rasa they do not get a fair share under the Malaysian sun. Jadi kalau emphasis on getting them to be employed susah, because I'm a believer that an articulate Malay is a confident Malay. A confident Malay can agree to sit down and have an amicable discussion and yet agree to disagree. And that is the way where for all Malaysians the road to full meritocracy will be achieved faster, because a confident Malay who is an articulate Malay is gainfully employed. So when the economy is good, kita tak ada masalah. And for all races in Malaysia, the road to full meritocracy is faster, because a confident Malay wants to say, I got a job not because I'm a Malay, but because I'm just as good or even better than the other person. So my question is that, kalau kita tak cukup emphasize on quality instead of just quantity, bagaimana kita nak achieve Vision 2020 kalau the bottom 40% of the rural Malays cannot get proper jobs other than clerks, receptionists, and then do the mat rempit and whatever act that they're up to. Jadi bagi saya, that is something which has been missed out. And I would like to also point out my disappointment. I won't say names, but everybody will know. In the papers in bulan puasa, I read a comment where the former Minister of Education, when he became the Minister of Home Affairs, suddenly the children also now not only in private school but international school. Jadi kalau kita tak ada confidence in our education system, bagaimana kita nak rakyat kita semua ni percaya yang bukan kita kata education for all, we have achieved that, but quality education so that we can beat our southern neighbours, because that is what Malaysia has the potential to be. So thank you very much. Assalamualaikum. Terima kasih.
saya akan jawab. Saya fikir saya minta ahli panel jawab soalan tu sebab kita takut terlupa kalau banyak sangat soalan kita kumpulkan. Saya mulakan dengan Tun. Terima kasih. Saya fikir ini berasas daripada kurang faham apa maksud education. Ada setengah yang berpendapat bahawa education itu adalah dengan tujuan untuk kita hanya bangunkan bahasa kita. Tetapi sebenarnya education ialah berkenaan dengan penguasaan ilmu. Lebih banyak ilmu kita boleh menguasai, lebih baiklah sistem education kita. Tetapi ilmu tidak terdapat hanya dalam bahasa kita. Ilmu ini datang juga daripada bahasa-bahasa lain. Bahkan lebih banyak ilmu datang daripada bahasa lain kepada kita daripada yang datang daripada bahasa kita sendiri. Kalau kita berbalik lihat sejarah, terutama sejarah agama Islam, kita tahu apa dalam Quran disebut tentang iqra, baca. Kalau kita baca, maka kita akan dapat ilmu. Kalau kita tak baca, saya fikir kurang ilmu. Walaupun kita boleh dengar syarahan dan macam-macam lagi, tapi di zaman dulu tak banyaklah forum-forum macam ini. Jadi kalau kita baca, kita dapat ilmu. Tapi pada masa Nabi, apakah yang ada untuk mereka baca? Ini pada permulaan message yang datang kepada baginda Rasulullah. Pada masa itu tak banyak berkenaan dengan agama Islam yang ada kitab ataupun buku. Yang ada ialah ilmu-ilmu yang diterokai oleh orang yang bukan Islam, terutamanya orang Yunani ataupun orang Greek. Sebab itu intelek Islam pada zaman awal agama Islam mempelajari bahasa Greek untuk mendapat ilmu daripada mereka. Bukan saja bahasa Greek, tapi juga bahasa Hindi dan sebagainya, kerana orang ini mempunyai ilmu dan orang Islam perlu membaca untuk mendapat ilmu. Sebab itu mereka mempelajari bahasa Greek dan bahasa Hindi supaya mereka dapat menguasai ilmu yang ada kepada orang Greek, orang India dan mungkin orang Parsi juga. Jadi ini tidak bermakna kerana mereka mendapat ilmu ini daripada orang lain maka mereka bukan Islam ataupun mereka bukan Arab. Mereka masih kekal menjadi orang Islam dan orang Arab. Itu peristiwa yang berlaku dahulu. Demikian juga kalau kita menggunakan bahasa lain untuk mendapat ilmu, tidak bermakna bahawa kita tidak Melayu. Kita masih Melayu. Tak boleh tukar kita bangsa kita semata-mata kerana kita baca sesuatu dalam bahasa lain. Kita membaca kerana kita ingin ilmu daripada tulisan-tulisan dalam bahasa-bahasa lain ini. Sebab itu kita harus pisah soal pembangunan bahasa kita daripada soal penguasaan ilmu yang penting bagi kita. Kalau kita campur aduk soal pembangunan bahasa sehingga kita sanggup menolak ilmu, maka kita akan menjadi bangsa yang mundur. Jadi ini harus kita faham. Kalau kita tuntut supaya kita mempelajari bahasa Inggeris dan menguasai ilmu-ilmu tertentu dalam bahasa Inggeris, ini bukan bermakna bahawa kita tidak nasionalis. Bahkan kita menjadi lebih nasionalis, kerana nasionalis yang sebenarnya ialah orang yang nak supaya bangsa dia bukan saja boleh bertutur kata dalam bahasa dia, tetapi mempunyai ilmu yang tinggi yang dapat menyumbang kepada pembangunan bangsanya. Itulah nasionalis yang sebenar. Kalau dianya hanya